Salam sejahtera seluruh warga Malaysia. Berita hari ini daripada Sinar Harian, Bajet 2022, allowance sekurang-kurangnya RM900 kepada pelajar latihan industri. Kuala Lumpur, kerajaan menggesa pihak swasta memberi allowance sekurang-kurangnya RM900 kepada pelajar yang menjalani latihan industri. Menteri Kewangan Senator Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz berkata, ini kerana sejak tahun 2019, kerajaan telah mula membayar allowance sebanyak RM900 kepada pelajar yang menjalani program berkenaan. Pemuda-pemudi belia penentu kepada jatuh bangunnya negara ini. Justeru pendedahan kepada alam pekerjaan amat penting untuk mereka berhadapan dengan dunia sebenar yang kian mencabar, katanya ketika membentangkan bajet 2022 di Dewan Rakyat pada Jumaat yang lalu. Pada itu, Tengku Zafrul juga berkata, kerajaan juga akan menyediakan insentif kepada majikan yang menggaji perantis lepasan sekolah dan graduan berumur 18 tahun sehinggalah 30 tahun sebanyak RM900 sebulan bagi tempoh 6 bulan. Jumlah ini meningkat sebanyak RM100 berbanding RM800 sebelum ini. Bagi belia yang menceburi bidang keusahawanan pula, pelan pembiayaan sebanyak RM150 juta akan disediakan di bawah Bank Simpanan Nasional dan Agrobank. Tengku Zafrul juga menambah, kerajaan akan melanjutkan galakan cukai bagi program latihan industri berstruktur sehinggalah tahun taksiran 2025. Malah diperluas kepada pelajar di peringkat ijazah sarjana muda, ijazah sarjana, sijil profesional serta sijil kemahiran Malaysia tahap 1 dan tahap 2.